Okay, mula-mula cari muka yang pertama ni, sebab instant color ni dia double look, so korang perlu cari muka yang pertama ni, jahitan dia macam ni. So sarungkan. Sarungkan muka pertama, lepas tu emaskan dan sarungkan muka yang kedua. Okay. Lepas tu yang ada lebih ni korang masuk juga dalam boleh nampak kemas kan. Pun dah nampak dah kilat dia cantik sangat. Dia simple je kalau ni, sebab dia just ada diamond stone kat tepi ni je, simple. Dah siap. Belakang dia dapat dapat tirus. Bisa nampak kurus. Okay, dah siap. Senang kan? So, kalau korang suka video-video macam ni, jangan lupa subscribe channel Susah-susah ni dan turn on notification untuk korang dapat macam-macam lagi tutorial yang kita akan buat. Okay? So, sampai jumpa. Bye!